Wow. Oh, ada anjing, ada anjing. Siap, siap, siap. Anjing mana? Oh shit. Where am I? Hello? Hello? Uy, bom. Ada kena telan pintu. Ah! Ringan. No. I need help. Hello? Hello? Oh shit. Oh man. Aye. Tidak makan itu. Sudah makan. Sorry. Mana dorong dua. Ya, eh. Mana kau? Di bawah. Di mana siap, Bis? Oh. Bis. Di bawah. Baik kapan. Just. Baik kapan.
Pis. Begitu sendirian ya. Dia kejar sampai mati dulu. Matai, matai, matai. Jauh, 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 jauh. Kau udah teleport siap, Pis. Iya, saya teleport siap. Mau nak kejar dia tadi. Just to. Masih punya belum motornya lagi. Belum ganas, just to. Yo. Jangan, jangan, jangan. Trauma. Aku malas berjalan sampai SCP. Oke, dia. Fake exit. Saya itu ada mati. Hah? Enggak tahu. Oh. Bongo. Panit timbak sendiri. Oke, go. Maisek. Apa tuh? Dia kena makan. My safety was off. Kok kenapa, Jik? Pijak lain main tadi. Kira buang aku punya mayat. Segini tuh. Bingung. Nah, dia jumpa nih, dia jumpa. Tenang, tenang. Eh, sebelah kanan, kanan. Mana ada melompat pis? Oke, oke, oke. Ah, situ, situ, situ. Ya, ya. Oke, okay. Alhamdulillah. Balik, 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 balik. Nggak boleh lompat sudah kan, direct pergi itu kapal. Semua mati ini, aduh. Full damage yang kena buff. Ya. Dulu boleh lah. Bang. 1400 silam. Halo. Oi. Hah? Wah. Apa? Kenapa? Dia nur sini jatuh. Kecil kan ya, lama jatuh. Oi, jumpa nih. Eh, enggak ingin. Where the fucking exit? Oh no. Where? Oh my god. Oh my god. Please tell me this is the exit. Is this? Yes. Oh. Nope. Nope, nope, nope. There must be more. There must be more. Okay. Okay, let's go, boys. Nggak cukup. Men, men, go.
Iyalah. I'm alone. Hello. What the heck? Tidak barang. Freaking kidding me. Something. No. Hello. Halo. What the? Kamu semua mati, how? I don't know. What the? Kejap, aku udah tahu jalan keluar. Woi, woi. Mana-mana jalan keluar? Kami sudah tahu mana jalan keluar. Siapa yang vote? Mati. Siapa lagi? Wah. Siapa yang vote? Siapa yang vote? Tidak. Di mana nih? Wait, what? Uh-oh. What? Ah, no, barang kita. No! Astaga. Cepat buat keluar tuh. Siapa mati? Ah, siapa?